So next we have load multiple. So bila load multiple ini kita nak kita akan lihat dulu increase after. Apa yang kita nak increase? R0. Okay. So R0 akan increase sebanyak berapa? Dia buat di situ R1 until R6. Meaning how many registers we have? R1, R2, R3, R4, R5, R6, R6. So ada berapa tu? 6. So kalau rasa susah pening kepala, kita gunalah calculator programmer using hexa. Okay. So satu register ada 4 byte. So 4 darab dengan 6. Hexa 18. Okay. Hexa 18. So hexa 18 kita tambah dengan memory terakhir R0. Okay. So R0 tadi 1028. So 18 tambah dengan 1028. Jawapannya 1040. 040. Okay, so yang ni saya highlight warna merah lah. Bila load multiple, kita lihat anak panah hijau. Okay, dekat bawah ni kan, nampak tak? Ada anak panah hijau untuk load multiple. Bermaksud nilai from the memory pointed by R0 akan dimasukkan ke dalam register list. Bermaksud R1 sampai R6 nanti akan dapat nilai. Nilai datang daripada mana? Nilai datang daripada address R0. Okay. So R0 tadi bermula dengan 1028. So saya highlight pada 1028 ada value 111 ni kan. Okay. So word yang pertama, word kedua, word ketiga, keempat, kelima, keenam. So kita ada 6 word, kita akan beri kepada 6 register R1 sehingga R6. Alright. Is it clear? Is it clear class? Clear. R1 akan dapat 1, 1, 2, 3, 4. Datang daripada mana nilai R1 sampai R6? Datang daripada memory pointed by R0. Tadi R0 mula-mula 1028 kan? So bermula daripada address 1028 sehingga 103C, nilainya akan diisi di dalam R1 sehingga R6. Okay, boleh? Boleh. Boleh. I highlight green color. So this value or maybe purple color. So purple color is come from this one, the purple here, right? Okay, kemudian R3 berubah ke tak? R13. So di sini R3 tidak ada perubahan lah. Okay. Tiada. Okay, boleh? So next kita ada STMDB, store multiple decrease before. So kita ada nilai SP. So nilai SP nanti apa yang akan berlaku? Dia akan dikurangkan. Dikurangkan sebanyak berapa? Decrease before kan? Dikurangkan sebanyak 6. 6 darab 4. Ada 6 register. Darab dengan 4 dia akan jadi 18. So 2000 tolak 18 hexa 1F8. Boleh? Boleh ke? Boleh. 1F satu F8. Betul tak? Okay, double check balik 1F8. Okay. So this is the latest value of R13. So sekarang kita lihat untuk store multiple. Okay.
How is the operation? Kita tengok anak panah warna coklat. So store multiple from the register list, the value will be stored to memory pointed by SP. Okay, so nampak tak? Kerana apa? SMTDB di sini dia punya destination adalah ataupun dia punya RD adalah SP. Okay, so semua nilai dalam register R1 sampai R6 yang di atas ini, okay, so nilainya berubah ke tidak berubah untuk line yang keempat, kod yang keempat? Tidak. Berubah. So saya highlight hitam balik. Maksudnya tidak berubah lah. Okay. So tidak berubah. Nilai ini akan disimpan di dalam stack memory. Okay. What is the stack memory address? Kita lihat SP iaitu R13 nilai 1F-E8. So semua nilai ini akan dimasukkan ke dalam memory from 1F-E8 sehinggalah 1FFC. So kita ada 6 register, betul tak? Bermaksud kita ada 6 ruangan memory untuk satu word dan seterusnya. Okey, boleh? Okey kelas? So, bermaksud 1F-E8 kita akan isi dengan word yang pertama 11223344. Betul tak? Oh. Okey. Sekarang ini kita sudah melihat bahawa nilai yang saya highlight warna kuning. Nampak tak? Saya highlight kuning di bawah daripada 1F-E8, 1FFC. Sebenarnya itu adalah memory allocate for the stack ataupun we call it stack memory. Okay? Kerana apa? Kerana memory ini ataupun address memory ini is pointed by R13. So R13 mengandungi stack pointer. So it will point to the stack memory ataupun it will point to the memory to make it as a stack. Okay, boleh? Boleh faham tak kelas? Okay. So contohnya tadi, macam tadilah bila kita ada interrupt dan sebagainya. So maybe the current data and so on dia akan masukkan ke dalam stack. Iaitu operasi pada ketika ini kita boleh katakan telah berlaku operation of apa? Of what? Push ke pop? Push. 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 Yes. Yes. When you store the data into the stack memory, we call it push. Okay. We push or store the data into stack memory. Okay.